dia punya amin amin tu didengari Allah Subhanahu Wa Taala, sebab kualiti mujahadah susah payahnya dia tu, nilai doa dia, nilai amin dia tak sama. Sebab tu kelebihan bila kita main sembahyang subuh secara berjemaah, Allah pelihara. Tak tahu barakah doa siapa dalam ramai-ramai ni bila dia sebut amin, Allah doa. Allahu Akbar. Sebab tu bila Tok Imam doa ramai-ramai, jangan buat cengeng sangat, tak mau doa. Ada orang Tok Imam doa dia wirid, buat ketegak betul. Sagilah orang dia doa kan, han tak tahu dalam ramai-ramai ni Allah makbul doa siapa, han tak tahu. Bila amin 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 Tok Imam doa tu, Allah Subhanahu Wa Taala nak kabul, nak bagi. Allah pelihara kita daripada seharian musibah apa nak kena, tak tahu nak kena apa. Mungkin barakah kita doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Terima kasih pada al-fadil Tuan Imam Ustaz Hakimi, ahli jatang kuasa, tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertamanya kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita sama-sama peluang berada di dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah kita datang untuk solat subuh secara berjemaah, yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut solatul jamaah afdalu min solatil fazi bi 27 darajah. Sembahyang berjemaah itu jauh lebih baik daripada sembahyang bersendirian, lebih daripada 27 kali ganda pahala daripada sembahyang bersendirian. Tambahan pula kita main solat subuh secara berjemaah ni, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man syahida al-isha'a fi jama'atin fa ka'annama shalla nisful laili. Siapa yang mai sembahyang berjemaah, sembahyang isyak berjemaah, dia akan dapat pahala macam dia sembahyang separuh daripada malam. Katalah malam 12 sampai 3 pagi, maksud dia sembahyang tanpa henti. Dan siapa-siapa yang sembahyang solat subuh secara berjemaah, faka'annama sallal laila kullahu, macam dia sembahyang sepanjang-panjang malam. Tu kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Dan yang kedua, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa as-salah athqalu 'ala al-munafiqina min al-'atamati wal-fajri law ya'lamuna ma fihi ma la'atawhuma walau kana habwan. Tidak ada sembahyang yang lebih berat untuk orang munafik kecuali sembahyang subuh dan sembahyang isyak secara berjemaah. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua orang munafik akan main sembahyang. Semayang mana? Semayang Zuhur dia main, semayang Asar dia main, semayang Maghrib pun dia main juga. Dua semayang yang biasanya dia tak akan main. Semayang apa? Satu semayang Subuh, satu semayang Isyak. Sebab apa dia tak main? Sebab waktu tu gelap. Jadi orang tak tahu siapa yang main, tak main, tak tahu. Eh, Ustaz, tahu mana gelap? Nabi SAW sebut dalam hadis yang lain, basyiril masyaina fi dhulami ila al-masajid binuritahi yawm al-qiyamah. Beri berita gembira pada mereka yang datang ke masjid di waktu gelap gelita, kerana mereka akan dapat cahaya yang sempurna nanti di akhirat. Maknanya gelap, bila gelap orang tak rasa nak wadah cahaya, apa yang ada yang hukum kita main duduk mana, duduk belakangan, oh belakangan apa yang ada yang hukum main, duduk mana, oh duduk belakangan. Jadi dia nak elakkan daripada orang tu, dia cakap macam tu sebab orang tak tahu dia main gelap tu. Di zaman Nabi SAW, munafik pun main semayang.
dan dia tak malu dia berlakon macam mana. Sebab kesemua orang ketika itu ambil iman, ambil berat dengan semangat ini sangat luar biasa. Dan ramai akan main ketika itu sehingga munafik terkesan. Zaman kita tentang muslimin rahmati oleh Allah SWT, ada orang kadang-kadang kita duduk main satu pun lepas dia orang kata hal munafik tak munafik, kita kadang-kadang duduk main pun kadang-kadang boleh terpah juga. Dan sembahyang subuh secara berjemaah ni ada satu benda besar yang takkan, yang tak ada di sembahyang ini. Tak ada di sembahyang zuhur, tak ada di sembahyang asar, tak ada di sembahyang maghrib, tak ada di sembahyang isyak. Ada di satu sembahyang dia, nama dia subuh. Apa dia? Nama dia adalah kunutnya untuk imam kita baca ini. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man 'afait wa tawallana fi man tawallait. Kita baca doa kunut, doa pada Allah Subhanahu taala. Dalam doa tu ada satu benda yang besar, apa dia? Kita akan kata waqina bi rahmatika syarra ma qadait. Wahai Allah, wahai Allah. Dan kita doa apa belakang tu, kita buat apa ramai-ramai? Amin, amin, amin ramai-ramai. Makna dia apa? Wahai Allah, andai sekiranya engkau takdirkan pada aku sepanjang hari ini ada benda-benda dalam qada dan qadar dan senarai takdir kamu, wahai Allah, ada benda yang ada tak elok yang nak berlaku pada aku hari ini atau musibah nak berlaku pada aku, ya Allah, waqini syarra ma qadait. Ya Allah, kau peliharalah aku. Ya Allah, kau jauhkanlah aku. Ya Allah, kau jagalah aku daripada aku kena benda-benda macam ni. Allah pelihara. Dan kita ramai-ramai kata amin, amin, amin. Sebab kita tak tahu, tuan-tuan muslimin rahmati oleh Allah, dalam ramai-ramai hak main semayang ni, kita tak tahu doa siapa yang makbul di sisi Allah. Kita tak tahu. Mungkin yang makbul doa atau imam, mungkin yang makbul ni antara salah seorang, ada muslimat kita seorang. Sebab daripada hujung kanan sampai hujung kiri, depan belakang, semua orang tuan-tuan yang main ni, pahala kita tak sama. Setiap orang main sembahyang subuh, dia punya pahala dia tak sama. Dia punya kualiti dia tak sama. Sebab ada orang yang dia boleh bangun, dia main sembahyang, dia boleh ambil sembahyang mudah, dia boleh main sembahyang, tak ada masalah pun untuk dia. Ada orang yang dia nak bangun nak main sembahyang subuh tu, dia ada masalah kesihatan sikit. Kencing tak lawas ke, jenis kena bangkit awal, jenis setengah jam sebelum subuh kena bangkit dah, pelan-pelan dia nak kena main. Pahala dia main sembahyang subuh juga walaupun dalam keadaan susah payah, tak sama dengan orang biasa main sembahyang subuh. Tak sama orang yang main sembahyang subuh ketika hujan lebat dengan cuaca biasa tak hujan, tak sama. Sebab tak ramai yang boleh main sembahyang subuh ketika main sembahyang, ketika kita katakan apa hujan, tak ramai yang boleh main, biasanya lain orang lah. Sebab syok tidur aku tu. Tetapi dan kita tak tahu ramai-ramai hak main ni macam mana keadaan. Mungkin dia drive daripada Terengganu seorang-seorang, mungkin dia drive daripada JB seorang-seorang semalam sampai letih pukul 5.30 pagi, sampai tersandak kat cushion, tidur-tidur ayam, baring-baring gitu je, dekat-dekat dengan subuh terjaga, baru tidur sejam lebih. Pening, tak apa betul dia. Drive, letih seorang. Keluarga-keluarga semua tidur dalam kereta semua. Balik main, pindah, angkat barang yang tu, yang ni semua. Penat sangat dah. Tidur. Hati, jauh di sudut hati kata apa? Tak payah pergi lah semayang subuh. Semayang kat rumah tidur lah, letih lah hang ni. Tuhan pun tahu lah hang letih. Biasalah, dia tak larat, dia buh pula Tuhan. Dia tak larat, dia buh. Dia kata tak larat, tak payah lah. Tapi bila azan tu dia berasa, Allah sayangnya kalau aku tak pergi semayang subuh ni, pahala ganjaran banyak. Nabi pun habak kata takut aku jadi ciri-ciri munafik lah. Dia bagi semangat pada diri dia sendiri. Dia tasjid diri dia sendiri. Dia pun bangkit main semayang subuh. Main, berjaya main semayang subuh. Pahala dia main semayang subuh, tuan-tuan, tak sama dengan pahala kita. Sebab apa? Sebab dia letih, dia tak larat. Patutnya dia tidur tapi dia main. Kita tidur awal 10.30, tidur dah, mensegak dah, bangun tak ada masalah apa. Tak sama pahala nilai kesungguhan dia main semayang dengan kita semayang, tak sama. Ada orang mungkin semalaman tak tidur sebab apa? Sebab jaga ayah dia. Ayah dia buang yang besar, nak kena salin pampers ayah dia, nak kena angkat ayah dia pi tandas, nak kena urus mak dia.
pampers tembus mak dia, habis tilam katil ros, kita katakan apa, lencun mak tidur dalam dalam ayak kencing, ataupun anak dia tak sihat, dia terpaksa bangkit. Oh, perempuanlah biasa, orang lelaki dia jarang, dia sabar, dia tidur gitu ya. Tahap kesabarannya tinggi dia buat lena gitu ya. Orang perempuan bangkitnya buk tuang ayak. Tuan faham saya cakap nah. Tengok muka macam ya ke tak dia cakap. Saya tak cakap dah, tak tukar tune dah, tuan sendiri faham ya. Tak faham tuan tanya nanti hujung nanti. Maksud dia, dia main semayang subuh tak sama dengan pahala kita. Sebab apa? Sebab dia punya susah semalam tu, letihnya dengan urus anak demamnya, dengan urus keluarga dia tak sehatnya, dengan yang tu yang ni dan sebagainya. Dia punya amin, amin tu didengari Allah Subhanahu Wa Taala sebab kualiti mujahadah susah payahnya dia tu, nilai doa dia, nilai amin dia tak sama. Sebab tu kelebihan bila kita main semayang subuh secara berjemaah, Allah pelihara. Tak tahu barakah doa siapa dalam ramai-ramai ni bila dia sebut amin, Allah doa, Allahu Akbar. Sebab tu bila Tok Imam doa ramai-ramai, jangan buat cengih sangat, tak mau doa. Ada orang Tok Imam doa dia wirid buat ketegak betul. Sagilah orang dia doa kan, han tak tahu dalam ramai-ramai ni Allah makbul doa siapa, han tak tahu. Bila amin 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 Tok Imam doa tu, Allah Subhanahu Wa Taala nak kabul, nak bagi. Allah pelihara kita daripada seharian musibah apa nak kena, tak tahu nak kena apa. Mungkin barakah kita doa. Tuan-tuan pernah tak jadi situasi macam ni? Hijau, kita jalan, ada satu bro, brother ni lah, dia bawa satu, bawa anak dia dalam 5-6 tahun, duduk di depan motor. Dia bawa menyelaju. Sebab dia dah kuning nak ke merah, dia tak berhenti di jalan. Kita dah hijau, kita nak jalan. Allah, sikit lagi rasa macam benang aja. Kalau kita laju sikit je, memang kena dia. Kita tak salah. Cuma kesian anak dia akan jatuh. Anak dia umur 5-6 tahun macam tu, luka, kesian kat dia, dia sakit pulak lagi. Kita kata apa? Allahu Akbar, asyik baiklah, tak kena. Mungkin berkat habis semayang tubuh tadi. Sebab Nabi kata, fahuwa fi zimmatillah. Siapa yang semayang subuh secara berjemaah, dia dalam pemeliharaan Allah. Allah akan take care dengan dia. Allah akan jaga dia. Sebab dia jaga perintah Allah SWT dalam hati dia, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan jaga dia pula. Sebab tu muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa sajalah benda kita nak, tak tahu nak kena. Ni parking kereta. Parking kereta, keluar daripada kereta, jalan tu tak dan kita katakan apa 3 saat, jatuh satu dahan reput hak besar tu, besar-besar paha tu kedebang dia tu. Kalau hang lambat 2 saat, memang hang wabillahi taufik wal hidayah. Bukan habis kuliah, hang habis hang tu malam tahlil. Roti menggali, roti menggali ada sini, roti menggali. Roti gardenia cicah kuah, kuah apa? Kuah kari daging apa, sebab arwah lah. Alah, Allah pelihara sebab apa? Sebab mungkin hamil semayang subuh berjemaah pagi tu. Dan pahala tuan-tuan main semayang subuh berjemaah di bulan Rejab ni tak sama dengan pahala tuan-tuan main semayang subuh pada bulan-bulan yang lain. Sebab apa? Bulan Rejab ini termasuk dalam Ashhurul Hurum, bulan-bulan haram. Bulan haram tu nak tahu apa Ustaz? Bulan haram tu ada 4 bulan: Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan satu lagi adalah apa? Rejab. 3 daripada geng, satu geng. Seorang je, dia tak apa nak geng, dia duduk jauh sikit. Siapa dia? Saya ulang lagi: Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan satu lagi nama dia adalah Rejab. Bulan yang kita duduk ni, kata Imam Baihaqi rahimahullah ta'ala di dalam kitab dia Syu'abul Iman, wa baqiyan hurmatu syahrul hurum fi tada'ifil ujuri wal auzar, dan menjadi kemuliaan pada bulan Rejab ini kerana Allah Subhanahu wa ta'ala tada'if, menggandakan setiap kebaikan yang tuan-tuan buat. Tuan-tuan main kuliah bulan Rejab, pahala tak sama dengan Rabiul Akhir. Tuan-tuan main kuliah bulan Rejab ni tak sama pahala tuan-tuan main kuliah Jamadil Awal, tak sama. Tak sama dengan tuan-tuan main pada bulan Syaban, tak sama. Pahala lebih. Sebab apa? 2 kali ganda. Kemuliaan bulan haram. Siapa bagi kemuliaan bulan haram ni? Siapa bagi? Allah sebut dalam surah Taubah juzuk ke-10, kata Allah Ta'ala,
Inna iddatasyuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sesungguhnya jumlah bulan dalam sisi kiraan Allah itu 12. 4 dinamakan, ada di antaranya 4 tu dinamakan bulan tu sebagai hurum, kata Allah SWT, bulan haram. Bulan haram ni saya nak beritahu tuan-tuan, dia bukan satu benda yang tiba-tiba muncul ketika Islam ada. Dia satu benda amalan yang dibuat oleh orang-orang sebelum Islam lagi, daripada ada dah budaya ni menghormati bulan haram ni ada dah. Dia dalam Islam tuan-tuan, dalam carta syarak ni ada benda daripada amalan jahiliah dimasukkan sedikit renovation, diterima dalam syarak. Ada benda dalam syarak diterima, ada benda yang daripada jahiliah totally ditolak. Ada benda dalam syariat totally diterima, sedikit pemindahan. Contoh sebagai kita tuan-tuan, zaman dulu boleh orang kahwin antara adik dengan kakak. Katalah kita kahwin dengan satu perempuan, isteri kita. Isteri kita ada adik perempuan kita, adik-adik perempuan dia lah. Adik dia nama apa? Adik dia nama, bukan nama dia di name tag dah tu, nama dia adik ipar kita lah, atau kakak ipar kita kalau dia ada kakak. Dalam budaya jahiliah, kita boleh kahwin kakak dan boleh kahwin dengan adik sekaligus, dua-dua sekali boleh. Tetapi dalam Islam tak boleh buat macam tu. Tu orang panggil mahram kita sementara. Sebab tu siapa-siapa yang duduk dengan kakak ipar dia, abang ipar dia duduk sekali dengan dia, ramai orang yang dia tak cermat bab aurat ni. Kadang-kadang dia tak ambil berat bab-bab aurat ni. Kakak abang ipar main sekali-sekala salam, Allahumma salli ala Muhammad salam. Tak boleh salam dah. Terutama jadi ketika raya lah. Kita kena habak kat anak kita. Ni boleh salam, ni tak boleh salam, ni boleh salam, ni tak boleh salam. Kena clear. Dua isu yang biasa jadi masalah pada dia. Satu isteri adik, satu anak menakan kita. Anak menakan ni anak pakcik kita lah. Pakcik kita, anak pakcik kita lah. Anak pakcik kita, kita boleh salam tak? Boleh. Yang kita tak boleh salam ni isteri anak menakan kita, anak buah kita, anak kakak kita. Isteri dia tak boleh salam. Katalah kita ada anak menakan, anak menakan kita boy, laki lah. Isteri dia perempuan lah, iyalah, takkan nak kahwin dengan laki, cari masuk neraka. Jadi isteri dia tak boleh. Satu isteri anak menakan, satu lagi anak menakan isteri kita. Tak boleh juga tu. Dua istilah beza. Satu anak menakan isteri tak boleh. Satu lagi isteri anak menakan kita. Tak boleh juga. Anak menakan isteri ni, contohnya isteri kita, dia ada anak menakan. Kita tak boleh pergi salam dengan anak menakan dia tu. Dia boleh lah. Kita tak kena mana. Kita suami orang luar. Tak, orang luar bukan dia. Okey. Tak apalah. Allah sebut dalam Quran, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Dan budaya kamu menghimpunkan ukhtain, dua anak adik-beradik perempuan ni, kecuali benda dulu. Maknanya dulu hangpa buat dulu tak apalah, okey, dimaafkan syarak. Maknanya tak boleh kahwin adik dengan kakak sekali. Maka syariat ataupun budaya jahiliah tu diblok, tak boleh masuk. Dia hanya terima satu sahaja. Kalau hang ada berkahwin, maka hang kena decide hang nak yang mana. Sama ada nak kekalkan kakak sebagai isteri atau nak kekalkan adik sebagai isteri. Kita kena buat satu pemilihan. Okey, satu. Yang kedua, jahiliah ada satu budaya, kalaulah itu anak menakan, kalaulah anak angkat kita dia ada isteri, isteri tu kita tak boleh kahwin. Sebab anak angkat ni macam anak kita juga. Budaya jahiliah. Apa? Enactment dia. Enactment jahiliah dia kata apa? Kalau kita ada anak angkat, anak angkat kita ada isteri,
isteri tu adalah macam anak kita. Kita tak boleh kahwin. Berbeza dengan kita hari ni dalam syarak, anak angkat ini adalah nama dia anak angkat. Makna dia apa? Dia satu lelaki atau satu perempuan yang kita ambil tolong jaga dia. Tu nama istilah anak angkat tu. Dia lain dengan anak diri. Anak angkat ni, dia luak saja ambil jaga dia. Maka isteri dia, kalaulah si anak tadi dah cerai, si ayah boleh kahwin dengan isteri dia tu. Tak jadi masalah. Benda ni jadi kepada siapa? Nabi SAW. Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, Zaid bin Harithah adalah anak angkat Nabi SAW. Berkahwin dengan Zainab radhiyallahu ta'ala anha. Maka Allah nak ubah tradisi dan budaya ni, maka Allah buat apa dia? Berlaku ketidaksefahaman antara suami dengan isteri, di antara Zaid dengan Zainab radhiyallahu ta'ala anha, maka gugur perkahwinan mereka. Bila gugur perkahwinan, arahan Allah beri dalam surah Ahzab juzuk 22. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajnakaha." Ketika mana selesainya Zaid radhiyallahu taala anhu, tuan-tuan, satu-satu yang nama sahabat yang Allah mention secara nama dia terus dalam Quran, Sayyidina Zaid radhiyallahu taala anhu. Allah sebut terus nama perkataan Zaid tu di dalam Quran. Adapun Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu taala guna perkataan apa? Idh qala li sahibihi, ketika dia berkata pada sahabat dia. Sebab tu dalam kita akidah, kalau tuan-tuan kata alah Sayyidina Umar bukan sahabat Nabi, tak apa tak apa. Kalau hang cakap macam tu, benda tu salah, tapi tak menyebabkan hang keluar pada Islam. Alah Sayyidina Umar bukan, alah Sayyidina Osman bukan sahabat. Dia cakap atas, dia jadi merepek, dia cakap macam tu. Bukan tak apa, benda tu salah, tapi hang takkan kafir. Kita kata alah Sayyidina Talhah tu bukan sahabat, alah sana Sa'ad bin Abi Waqqas tu bukan sahabat. Hang kata, hang nafikan mana-mana sahabat sebagai sahabat, itu tak ada masalah. Tetapi kalau hang kata alah Sayyidina Abu Bakar bukan sahabat Nabi, tang ni ada problem. Boleh menyebabkan hang terkeluar daripada Islam. Sebab hang mengingkari ayat Quran. Sebab Allah kata idh qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Ketika dia kata dekat sahabat dia di dalam gua, jangan takut, Allah bersama dengan kita. Sayyidina Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, manusia yang Allah sebut hebatnya dia, Allah mention nama dia dalam Quran. Dan perkahwinan ini adalah perkahwinan versi arahan daripada Allah Subhanahu ta'ala. Allah atok. Sebab budaya tu Allah nak rongkai dan nak buangkan. Sebab kalau kita kaji dalam apa, Syekh Karim Zaidan dalam kitab dia Mufassal fi Ahkamil Mar'ah wa Baitul Muslim, ensiklopedia lah kita kata, berkaitan dengan hukum-hakam perempuan dan keluarga Islam, macam itulah buku dia tu, penyang belah-belah jilid juga lah. Dia sebut antara hikmah Allah SWT takdirkan Nabi SAW nikah dengan pelbagai, ada yang dah berumur, ada yang dah berkeluarga, ada yang pernah menjadi isteri orang, kebanyakannya lah, ada yang anak dara seorang aja, Aisyah radhiyallahu ta'ala anha sahaja. Baki isteri Nabi SAW yang lain, kesemua itu pernah ada pengalaman berkahwin sebelum ini, pengalaman mendirikan rumah tangga sebelum ni. Tapi nisbah umur tu yang cantik tu. Ada orang yang umur dia tinggi, ada orang yang umur dia rendah. Jadi dia balance. Macam Aisyah, umur dia rendah sikit ketika tu. Masa kahwin dengan Nabi pun baru 9 tahun. Jadi dia banyak soalan-soalan yang dia akan tanya Aisyah ni. Dia akan tanya soalan. Sehingga akan menyebabkan orang dapat macam banyak manfaat dengan soalan dia. Dan soalan dia, duduk dengan Nabi, umur rendah, anak-anak kita lah 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun, dia punya versi soalan dia macam mana. Bila Nabi SAW kata nanti di mahsyar semua orang tak pakai apa, bangkit dalam keadaan tak berpakaian, dia terus tanya versi soalan, wahai Rasulullah, nanti malulah orang tengok macam tu. Level soalan tu,
Soalan ni tak ditanya oleh Ummu Salamah, takkan tanya soalan macam ni. Zainab tak tanya soalan macam ni. Hafsah tak tanya. Sebab level umur. Sebab soalan yang macam tu lah menyebabkan banyak benda-benda Islam ni, menyebabkan faqihnya Aisyah radhiyallahu ta'ala anha sangat cerdik bab-bab agama. Sebab dia rajin tanya Nabi. Dia duduk dengan Nabi, sesat dia tanya, sesat dia tanya, sesat dia tanya. Dia tanya, Nabi semayang lama apa dia tanya? Bukankah Allah dah ampun semua dosa dulu kini selamanya? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fala akunu abna syakura. Dan Nabi tahu nak layan setiap level isteri tu. Tu tak apalah, tu bab keluarga Nabi. Tu tajuk lain, kita main lain pula. Sekarang bukan cerita tajuk tu pun. Cuma nak bab apa? Itu antara budaya yang dipecahkan. Ada yang Nabi kahwin untuk nak sebarkan Islam, ada yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kahwin nak satukan bangsa, ada Nabi kahwin nak ubah budaya, ada Nabi kahwin macam-macamlah. Nak tolong contohnya. Okey. Dan yang ketiga antaranya adalah apa? Benda ni yang dinamakan bulan haram. Sebab apa depa ni muliakan sangat, set-set jahiliah ni muliakan sangat? Depa muliakan sebab apa? Bukan ada tujuan berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan inilah. Jahiliah. Depa mau duit ya. Okey, tang mana duitnya? Tonton tengok 3 bulan Zulqa'dah, Zulhijjah dengan Muharram. Zulhijjah ni haji. Zaman haji depa. Ustaz depa buat haji lah. Zulqa'dah orang akan mai nak buat haji. Muharram orang balik rumah lepas haji. Okey. Di sini ni haji ni macam annually punya perhimpunan lah. Daripada Syam, Iraq, Yaman, tak apa-apa lagi, semua orang akan mai niaga di situ. Dan masa meniaga tang tu, orang akan buat haji, tapi haji versi ikut macam kalau tak depa lah, depa nak buat apa. Antaranya Allah cerita dalam surah Anfal, وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً. Tidaklah ibadat mereka di keliling Kaabah itu dalam dua hal keadaan apa dia? Satu bersiul, satu berbogel, dan satu lagi sambil bersiul dan bertepuk tangan. Dan tak pakai apa? Tawaf tu dan keadaan tak pakai apa? Hujah dia kerana dia kata, kita ni masa beranak tak pakai apa, jadi nak jumpa Tuhan ni tak boleh pakai apa. Dia pergi kat dia, dia otak pergi kat tu. Kan tak dapat begitu. Tu dia sendiri reka lah benda tu. Sambil tepuk tangan, sambil bersiul, dia pusing ibadat macam tu lah cara dia buat. Jadi bila orang ramai, tuan-tuan ramai lah, orang akan main. Bila haji, orang ramai masuk. Bila masuknya ramai orang, mereka ni pandai tang tu lah, niaga. Satu lot tapak niaga, RM20. Contohnya lah. Mak kena bayar kat kami. Bukan kata Arab jahiliah ni bodoh ke Ustaz? Kan. Dia bodoh tu nisbah ke akidah. Sebab hang boleh sembah satu patung Lata Uzza dengan manat yang besar tu, hang tak tahu Allah Tuhan tadbir sekalian alam. Nabi main habang Islam pun hang tak mau, hang nak ke berhala juga. Okey, hang bodoh. Bodoh tu dari segi tak pergi sembah Allah. Bukan bodoh buat dunia. Dah buat dunia ni. Cerdik, pandai. Mereka ada pengurusan mereka ada. Cuma tak akidah masalah. Tang itulah dinamakan jahiliah. Nisbah kepada tak cerdiknya dalam bab agama ni. Atau ketegak tak mau terima ajaran nubuah Nabi SAW. Maka jadi susah. Maka apa mereka ni buat? Orang-orang jahiliah ni, ataupun pemimpin-pemimpin Quraisy ketika itu, apa mereka akan buat? Mereka akan pastikan perjalanan orang nak mai ni selamat. Dan mereka akan pastikan perjalanan orang balik ni selamat. Jadi di sini, di tengah-tengah ni berniaga, hampa nak mai bawa barang selamat, hampa berniaga selamat, hampa nak balik rumah pun selamat. Tiga version. Sebab dulu, tuan-tuan, dulu ketika mana pada masa yang kan, mereka ada qati'ut tariq, perompak jalanan. Macam kita penyamun ni lah, penyangak ni lah. Tapi versi penyangak mereka lain. Mereka jenis tanam dalam bumi ni. Pada pasiak ni. Adalah cara dia tutup mata lah apa semua tu. Mereka tanam bagi nampak mata ya. Mereka kembungkan pasiak tu. Rupanya mereka tanam diri. Adalah cara-cara nak nampak kepada mereka belajar gitu tu. Bila kafilah tu jalan, bawa barang, seorang akan bangun.
Seorang bangun bila kawan dia nampak, seorang lagi bangun, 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 bangun. Dia punya bangun tu sampai keliling kafilah tu. Depa kerompak dia. Antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah menjadi qati'ut tariq ni siapa dia? Huzaifah radhiyallahu taala anhu, sahibus sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, penyimpan rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sebelum dia masuk Islam, sebelum zaman hijrah dia, tu dia kerja dia. Berupak jalanan. Tapi alhamdulillah masuk Islam semua, jadi orang yang hebat, jadi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang jaga, dia tak mau bagi tak ada perang, tak ada gaduh, tak ada berkelahi, tak ada apa. Tenang semua, elok je. Maka bila orang jalan mai tenang, berniaga, berniaga, duit berniaga banyak, balik pun selamat. Maknanya pihak pengurusan Mekah ketika itu akan pastikan orang main berniaga ni bawa barang selamat, bawa duit pun selamat, supaya mereka boleh bayar ni cukai ke apa ke, bayar untuk berniaga semua tu, bagi balik, lepas tu main balik. Allahu Akbar. Tuan-tuan muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah kita katakan apa kelebihan bulan Rejab yang kita duduk ada sekarang ni. Jadi bulan Rejab ni nak buat apa ni ustaz ni, kami sebagai bulan Rejab ni nak buat apa? Buatlah apa sahaja amal soleh dalam bulan Rejab. Amal soleh ni apa? Ni tuan-tuan buat duduk dengan kuliah ni, ni lah bagus punya amal soleh, hak paling senang ni. Duduk saja gitu ya. Aku yang nak cakap. Apa relax gitu je. Tu pun ada yang lena gitu tu kan. Lena tak apalah, biasalah kan. Yang tu kan. Kutubah Jumaat pun lena kak. Ni pun lena kak. Tu Allah SWT bagi kelebihan kat kita. Okey. Jadi nak bab kata apa? Hebatnya kita nak mai kuliah boleh. Tuan-tuan nak semayang sunat boleh? Tambah upgrade semayang sunat. Alah semayang duha dua rakaat, up lagi jadi empat. Sebab apa buat empat ni? Saja cari pahala Rejab lebih sikit. Ni sedekah boleh. Tuan-tuan main masjid, tengok ada tabung, lempak bilan tabung tu. Bukan lempak tabung. AJK kata mana tabung aku semua pakai tak ada. Lepas ustaz ni kuliah tak ada tabung lah. Saya tengok semua dekat luar awak. Ustaz kata lempak tabung dapat pahala. Hai, bukan lempak tabung. Lempak duit hang dan tabung. Ataupun hang nak buat apa? Ganti balik semayang dulu-dulu. Ustaz dia kata semayang dulu semua tak payah qada. Tak payah dia merepek. Mayang dulu-dulu, hak zaman dulu, pop ye-ye, zaman seluar ketat di paha tu, duduk menari, tunjuk langit kan, yang tak semayang merepek mah dulu. Ganti balik. Bila nak ganti ustaz? Ganti sekarang ni lah. Lepas semayang subuh, ganti semayang subuh. Boleh tak? Boleh. Bukan tak boleh semayang. Semayang sunat tak boleh. Hang ganti? Mayang fardu. Boleh, mayang lah. Lepas zuhur? Lepas zuhur, buat satu zuhur. Lepas asar, buat satu asar. Lepas maghrib, buat satu maghrib. Sebelum isyak, buat satu isyak. Isyak, buat isyak. Lepas isyak, buat isyak. Pelan-pelan-pelan kurangkan hutang kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa sajalah nama kata baik yang buat dalam bulan ni. Kata Imam Baihaqi, wa baqiyat hurmatu syahrul hurum fi tada'ifil ujuri wal auzar. Dan apa? Dan dosa pun sama jugalah, fair and square. Dosa pun dapat double. Dosa pun dapat double. Iyalah pahala ganda, dosa pun ganda juga. Jadi bulan-bulan ni adalah bulan yang persiapan untuk pergi ke Ramadan. Sebab tu Imam Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitab dia Lataiful Ma'arif seringkali menyebut bulan Rejab ni bulan hang nak semai, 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 tanam semua elok-elok. Bulan Syaban bulan hang siram pokok elok-elok. Dan segala semayan dan segala siraman hang tu akan dituai nanti di bulan Ramadan. Maknanya hang nak mula buat ibadah ni, sekarang ni dah mula dah boleh lah. Nak mula buat qiyam ke, nak mula baca Quran dengan jumlah yang agak kasar sikit dengan banyak ke, tasbih yang macam fokus sikit ke, boleh dah, boleh dah. Sebab apa? Ramadan nak lari dah. Ramadan bukan bulan berlatih. Ramadan nak lari. Sebelum lari, luar track buat apa? Lari dulu, buat regangan dulu. 8 lagi, 1 dulu. Lari-lari sikit, lari-lari anak dulu. Stretching sikit. Ya, ya. Sebab apa? Sebab sakit nak jalan dah. Lepas ni aku punya acara 4x1 nak lari dah. Masa lari yang tak boleh berlatih. Masa lari, duduk di track jalan terus. Ramadan track. Rejab, berlatih. Syakban pun sama berlatih. Masuk je Ramadan, kita katakan apa? Boleh belah gear 4, gear 5 tu. Ini baru bulan puasa baru nak masuk. Bulan puasa baru cari Quran. Mana tahu Quran aku tak bulan lepas lah. Siap ada Spiderman 4 ekor atas tu. Dengan sawang, dengan lalah macam-macam dah. Quran tak ambil tahu dah. Sebab tu bulan-bulan Rejab ni bulan yang sangat baik. Untuk kita ni buat apa?
buat tambah amal soleh kita. Apa-apa sajalah benda baik kita nak buat, Allah Subhanahu Wa Taala bagi pahala ganjaran yang sangat banyak pada kita dengan kebaikan kita nak buat. Tuan-tuan muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kebaikan kita nak buat ni supaya apa? Supaya Allah pelihara kita daripada akidah-akidah tak baik. Itulah kita nak doa ke Allah. Baru ni saya kuliah tuan-tuan. Selepas kuliah tu ada satu bro. Bukan bro. Bro. Dia main kat saya. Tak ada kata apa. Ustaz, saya nak tanya ustaz satu soalan. Sebelum hang tanya soalan, biar aku minum yang lu. Hang tunggu ustaz. Ingat dia bagi Milo ais. Lawak je. Dia kata kat saya, ustaz tahu tak? Anak saya belajar dekat satu IPT, Institut Pengajian Tinggi. Saya kata biasalah, kalau buat teruk apa, semua orang nak belajar universiti macam anak orang, anak macam anak orang seorang pandai. Dia kata bukan ustaz. Baru ni dia balik cuti. Dia balik cuti, mak dia masak nasi lemak lah, dia suka makan nasi lemak yang mak dia buat tu, goreng ayam lah apa semua buat. Masa duk makan tu, kami duk makan lah, makan dengan tangan, makan dengan camca, makan dengan sudu garpu lah, macam tu lah. Masa duk makan tu ustaz, tiba-tiba camca dia jatuh. Camca apa tau, camca. Sudu tu lah. Duk muka kecil sebab apa. Jatuh. Bila jatuh tu, dia ada sebut satu perkataan. Tapi perkataan tu saya tak gamak nak abang kat tuan-tuan. Saya imaginkan pada tuan-tuan, kita akan buat puzzle supaya tuan-tuan nampak kata apa. Kalau sahabat Nabi, biasanya kita buat apa? Sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Kalau syaitan, tuan-tuan buat apa kat belakang dia? Buat penampak. Bukan. Kita buat kat belakang dia laknatullah. Sebab dia memang makhluk yang dilaknat Allah. Kan? Wa inna alaika la'nati ila yaumiddin. Surah Hijr juzuk 14. Apa dia? Aku laknat hang sampai kiamat. Maka tak salah kita habang syaitan laknatullah, tak salah. Tetapi tuan-tuan, perkataan dia bila jatuh tu dia habang, dia habang macam mana tahu? Kan Sayyidina Abu Bakar tu radhiyallahu anhu, syaitan laknatullah. Dia ambil perkataan laknatullah, dia pi bubuh belakang Sayyidina Abu Bakar. Jadi dia jatuh je macam-macam. Dia kata, Sayyidina Abu Bakar. Tuan-tuan-tuan. Dia cakap tu. Saya pun tak mahabak lah tuan-tuan. Kataan yang sangat keji pada seorang sahabat yang hebat tu. Dia bubuh perkataan gelaran sama macam syaitan pada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tuan-tuan, accidentally kalau jadi benda tu, mulut hang kalau boleh keluar, maknanya itu adalah apa? Itu adalah yadullu ala istimrar. Tahu istimrar? Continuously yang hang duk sebut benda tu. Sesatu perkataan yang kita biasa sebut, perkataan tu akan selalu keluar bila kita dalam keadaan emergency atau terkejut, dia akan biasa keluar. Katalah tuan-tuan ni semua muka bagus lah, muka soleh, dia tengok muka ni warak dan wabarakun, ni muka ni semua jenis muka ahli syurga lah, insyaAllah kan. Beretuh sikit barang tak? Kita kata apa? Allahu Akbar. Barang dia tu, masyaAllah. Dengan harapan lah. Ada hak merepek ada kak. Hak dalam kain, tepi kain, nak mak hang, bapa hang, tok hang, nenek hang, semua dalam kubur semua dia buat keluar habis. Ada kak hak merepek. Tapi hak baik pun ada juga. Kalaulah emergency, accidentally dia boleh buat keluar perkataan macam tu, maknanya benda tu memang mereka selalu duk cakap, ada majlis dia buat. Saya kata kat dia, kalau tuan-tuan nak tengok orang-orang yang dia punya watak dia adalah syiah, dia suka dia punya hobi dan cita-cita dia, dia suka kutuk sahabat Nabi. Antaranya apa? Sayyidina Abu Bakar. Antaranya Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ni lauk ni. Dua ni lauk mereka. Mereka boleh buat satu majlis khas. Tajuk ceramah kita pada malam ini ialah Aisyah di dalam neraka. Tajuk dia. Lepas tu dia cerita lah. Oh sekarang ini Aisyah. Saya dengar teks bahasa Arab dia. Ceramah bukan Tok Syekh tu. Tak apa merepek dia tu. Tajuk ceramah dia Aisyah dan neraka lah. Sekarang ni Aisyah, isteri Nabi sedang dibakar dalam neraka. Dikebelakangkan dia. Rambut dikebelakang. Dan
api bakar rambut dia dan bakar kulit kepala dia. Yang bawah ni, oh, seronok ni. Saya tengok macam orang gila. Dia seronok orang kutuk. Allahu Akbar. Mereka tak anggap Aisyah ni sebagai salah seorang daripada ahli bait. Mereka tak anggap. Mereka geram sangat dekat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ni. Dia punya marah ke Aisyah sekali. Rawit dengan anak dia Aisyah semua. Mereka tak suka sangat-sangat lah. Sayyidina Umar pun mereka tak suka. Tahu-tahu siapa bunuh Sayyidina Umar? Abu Lu'lu' Al-Majusi nama dia. Abu Lu'lu' ni yang rodok perut. Tikam Sayyidina Umar ketika dia sedang solat subuh. Tuan-tuan, kubur dia dekat Iran tu. Macam pesta tau setiap tahun. Sebab dia adalah adiwira yang berjaya membunuh musuh kita. Oh, macam function apa-apa ni. Setiap tahun ni di Iran ni. Di Iran lah. Sebab apa? Sebab dia berjaya bunuh Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Syiah ni orang minat sebab dua. Satu, nama dia adalah jimak. Satu nama dia jamak. Tuan-tuan pergi sini, saya pun tak tahu nak bagi satu gambaran. Kau kata Kuala Lumpur ni, katalah jalan tentu 10 minit ada apa kah? Ha, jamak tentu jamak. Semua jamak. Pergi sini sikit je, alah, pergi kenduri flat sebelah. Ni flat dia, dia pergi kenduri makan kenduri rumah kawan sebelah tu. Daripada Zohor sampai Asar tak semayang. Dia tak, tak semayang. Dia tak apa, kita jamak je. Semua main jamak kata ya. Sebab apa? Sebab perjalanan ini adalah satu musafir menuju akhirat. Banyak cantik muka. Dia kira malas, dia kata. Yang kedua dia jimak. Dia punya hobi dia. Katalah, muta'ah ni lah. Katalah kita jumpa satu awek tu, kita berkenan kat dia. Tahu kita kita buat apa kat dia? Kita kata, you nak tak nikah dengan I? Dia kata, okay, I nak nikah dengan you. Okay, main tangan. Kita nikah dua orang, dia agak, dia bernikah macam tu ya. Habis nikah dua orang, maka suami isteri lah. On the spot suami isteri. Dan hang boleh bawa isteri hang ni pi Langkawi. Pi Pulau Bangkok. Pi lah datang mana nak pi pun hampir lah. Dua hari hidup macam suami isteri. Lepas hari ketiga, sampai balik kat Budu ni, naik bas semua selesai habis dah. Contohnya habis dah. Okay, I ceraikan you. Okay, bye-bye sayang. I love you. Blah gitu. Habis. Tak kena mana. Sekali pergi menikah dengan wali pula. Wah, syok lah gitu. Tu orang syok jadi syok. Dia merepek ke tu. Jimak dengan jamak. Kita bagus dah tuan-tuan main-main tangan ni. Tapi anak-anak kadang-kadang kita terlepas pandang. Sebab tu selalu kita nak doa pada Allah SWT supaya Allah pelihara iman kita dan pelihara akidah anak-anak kita. Sebab di internet tuan-tuan kalau tengok macam-macam masalah orang kata kat Nabi SAW. Antara kata-kata yang orang kata kat Nabi apa dia? Orang kata Nabi ni adalah gila harta. Nafsu kuat, nikah isteri ramai. Dia boleh ramai, orang lain tak boleh ramai. Umat dia semua ada border 4 je. Tang dia boleh lebih. Hu, tuan-tuan baca dalam internet tu. Geng-geng mana? Geng-geng liberal. Geng-geng ni apa nama? Macam geng ni lah. Hak duk ada sekitar pun tengok. Hak, bukan kata hak tempat kita lah. Hak dunia pun panggil gitu. Macam-macam lah. Dia timai basic berakidah semua. Dia akan persoal-persoal. Anak kita duk tengok internet di rumah. Dia mula tahu. Dia fikir-fikir. Betul juga. Kalau betul seperti digambarkan nafsu yang besar. Sebab apa Nabi menikah dengan anak dara seorang je? Dan kesemua isteri Nabi SAW pernah berkeluarga. Jawablah. Oh, hak jawab pun melambak kat dalam tu. Cuma anak kita dia jadi takut terpengaruh. Dia baca tu, dia baca ni, dia baca tu, dia baca ni. Maka dia jadi kadang-kadang jadi dalam agama dia sendiri. Tapi dia menentang agama dia sendiri. Itulah kita risau sangat. Sebab tu tuan-tuan kalau boleh, kita cari dalam seminggu tu, bawa family main sekali. Tengok ustaz mana dia minat. Kan, tengok kita kata ni, minggu ni, jadual kuliah kalau ada masjid kita kan, bawa balik lekat di rumah. Okey, hampa tengok, hari apa hampa nak ikut mak, hari apa hampa nak ikut ayah. Ha, jom, kuliah muslimat aku nak bawa hampa. Ha, ni kuliah muslimin hampa pergi dengan ayah hampa. Ha, yang ni forum, kita pergi semua orang. Kena ada satu, supaya kita selalu duduk dalam rumah Allah. Sebab apa nak duduk dalam rumah Allah ni lama sangat? Sebab orang selalu main majlis ilmu ni, bagusnya apa tuan-tuan adalah apa? Allah SWT akan hantar malaikat main duduk dalam majlis ilmu ni, malaikat ada.
Dan orang yang selalu duduk main majlis ilmu, insyaAllah sifat baik malaikat tu akan resap masuk dalam diri dia. Apa sifat baik yang ada kat malaikat? La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Depa tak pernah derhaka dengan Allah, depa ikut apa cakap Allah. Budaya anak-anak kita tu dia akan main macam tu biasa. Dia akan main. Betul, kita jangan marahlah, lebih kurang budak-budak main semua jangan marah. Ni semua tak ai. Dah budak almahai. Ai. Ha ilah Allah. Budak tengok pak cik tu pun jadi takut dah. Lama dia ni main dah, baik kita belah. Tapi budak yang sama kalau pergi internet cafe CC, tak ada orang marah dia. Mencarut, betul benda masuk. Apa nak masuk? Apa kan warak, bagui tasbih baca Quran dia. Saya sekali pi CC internet tu, printer di rumah rosak. Allah serabut saya pi situ. Terus nak print tu, tokek tak ada, tokek bitanah. Adalah dia tu kata dia tangan tak ada, bang tu bitanah. Saya tunggulah sat. Saya tunggu sat je. Budak dah je 3 4 5 6 form 1 form 2 sampai form 3 form 4 macam itulah. Depa main game. Masa saya pi tu depa main Counter Strike. Depa boleh main online. Saya pun tak tahu ni apa. PC ni gabung 3 orang geng. Ham tembak dengan ni. Ha. Berfaham tak aku cakap geng-geng ni? Apa dengar aje lah. Aku pergi dalam tu baru aku tahu pun. Main bola lah macam-macam lah. Cuma bibiak mereka ni duduk di situ ni apa dia? Benda duduk keluar pada mulut ni mencarut. Bukan mencarut biasa-biasa tau. High levelnya mencarut ni. Woi apa ni? Oh hantar mak aku ni. Wah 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 apa hantar mak aku? Masya Allah. Saya tengok satu orang pun tak marah budak tu. Tapi budak main semayang kadang-kadang kita cakap dia, jangan marah tuan-tuan, tak apa. Bagi tadi adik, sini kita tengah ceramah, hangpa nak main, hangpa main pelan-pelan sikit, hangpa main belakang tu. Cakap dia lah, insyaAllah dia berterima. Budak-budak ni bagus tuan-tuan, depa kita jamu depa, depa tak akan kata apa. Tabuh nasi satu talam tubuh kat depa, depa makan tak? Depa makan. Depa tak akan komen apa. Selerak-selerak biasalah budak-budak makan standard lah. Kita pun selerak, tambah budak-budak. Budak-budak makan-makan tinggal. Cuba bagi makan kat orang besar. Daging keras. Ayam tak masak. Nasi tak masak. Banyak cakap orang bagi free pun bagus dah tu. Macam-macam. Orang besar dia komen banyak. Lok kemarin sedap. Kata-kata pergi kenduri kahwin kan. Lok kemarin sedap. Dalca hari ni tak sedap. Apa merepek masak perhabis duit orang. Dia marah dia tu pula. La ilaha illallah. Orang besar ni komen banyak. Budak-budak main tak apa jangan marah. Alah budak-budak main lebih kurang tak apa, tuan-tuan jangan marah. Main pakai seluar tiga suku pun tak apa. Janji bawah lutut je. Alah budak-budak main basikal fiksi. Jalan-jalan-jalan berhenti tang ni bagus main semayang semua. Kita ai. Apa ni pakai seluar pendek semua main masjid semua apa nak masuk neraka. Hai jangan. Mai. Oh bagus ni budak-budak remaja hak jaga semayang ni bagus ni. Eh seluar saya ni bawah lutut. Eh tak apa tak apa. Bawah lutut semayang sah dah. Mai duk. Ra'i dia apa? Lepas seronok oranglah. Sebab dalam 7-8 orang tu, mungkin dia join hak bicycle fiksi, hak islamik yang kawan-kawan dia, hak jenis kaki semayang, dia main semayang. Kita jangan pangkah dia terus. Main, tarik dia dulu. Oh, bagus. Kita jangan kata, alah remaja ni semua teruk lah yang tu yang ni. Tapi bila kita tengok budak jadi bagus, kita pangkah dia pula. Ha, yang tu tak apa. Tak apa cantik. Okay. Tuan-tuan muslimin rahmati oleh Allah SWT. Saya pun tak mau nak panjang kalam sangat. Saya nak berhenti, cuma ada satu dua benda saya nak bagi tahu pada tuan-tuan. Yang pertama, ni apa nama, saya mai, kemarin ada daurah di Masjid Besi pagi. Lepas tu, semalam forum dekat Surau Abdul Rahman Auf, Persin 2-11. Pagi ni dengan tuan-tuan, sagi di Al-Amin, Putra Al-Amin, Spa. Kan spa panai badan tu. Spa masjid tu. Dan malam di Ar-Ridwan Ulu Kelang. Malam ni insyaAllah. Jadi tuan-tuan kesempatan boleh lah. Habis tu. Saya ni tuan-tuan berkenal diri sikit lah. Sebelum tu saya nak bak tu benda. Jangan marah tau. Aku minum ayak tu. Saya nak marah tau. Lain kali kan. Kalau ada kuliah kan, saya suka kalau tuan-tuan duduk rapat sikit. Sebab tuan-tuan duduk belah sana dan sini, aku jadi macam sini, aku tak keluar lah tengkuk aku. Dah aku tak bawa MLC, Yoko dah tak bawa hari ni.
Kalau boleh, tuan-tuan duduk depan sikit, dia agak nampak macam bagus sikit lah. Kan tuan-tuan pernah dengar ada hadis tu, yang tiga orang main majlis ilmu kat Nabi. Nabi duduk ceramah. Ada tiga lelaki tu dia pemain. Tiga orang tu, dua orang stay, seorang belah. Dalam dua orang tu, seorang tu dia cari tempat. Fara'a furjatan fil halaqah. Dia tengok ada satu lubang, macam ada satu ruang dia boleh duduk. Dia celah orang, dia duduk. Seorang lagi, dia kata, dia tak main depan. Dia duduk belakang tu, dia kata, seganlah aku ramai sangat. Dia duduk tu. Habis majlis, Nabi kata kat dia. Nabi kata, hampa nak tahu tak tiga orang tadi? Orang pertama tadi, dia bersungguh-sungguh nak cari tempat, nak dapat keridhaan Allah. Maka Allah bagi kat dia apa yang dia nak. Dia dapat pahala ganjaran. Yang kedua orang tadi tu, dia segan duduk belakang. Allah bagi. Allah pun segan tak bagi pahala kat dia. Allah bagi pahala. Orang yang ketiga tu, dia belah. Maka fa'aradallahu anhu. Maka rahmat Allah pun berpaling daripada dia. Dia tak dapat. Kau ulama bagi tahu apa? Han jangan rasa kalau main majlis ilmu dah lambat, tak main. Tak apa, main juga. Lambat pun main. Sebab tiga orang tadi tu, mereka lambat dalam majlis. Tak dah, mereka main juga. Tu yang bagus. Yang nombor dua, Nabi beri satu pujian yang special pada orang yang duduk di hadapan. Jadi, nantilah kesempatan-kesempatan kalau ada ustaz-ustaz lain main, kalau boleh, tetap duduk rapat sikit. Dia nanti orang perempuan tak nampak. Nampak, insyaAllah. Yang daripada kamera, skrin. Masjid apa aku tengok macam Madinah lah ni. Memang Madinah cawangan ke apa ni. Hebat lah ni. Masjid tahap 17 bintang lah ni. Hebat. Okay. Saya tuan-tuan, guru lah. Guru sekolah di Pulau Pinang. Guru sekolah rendah, Jekov. Jadi, si jarang main Kuala Lumpur ni. Jarang keluar lah. Jadi manja dengan Pulau Pinang. Bahasa pun tak boleh tukar. Duduk di Pulau Pinang, duduk Kedah, si kandak lah. Tapi bukan lain clear lah. Makan hak lain lah. Lain clear okey dah sekarang ni. Tentu dah pergi makan-makan dah. Okey. Cuma saya nak bagi tahu tuan-tuan satu benda. Di sekolah saya ada satu kabin. Kalau tuan-tuan di sini ada cikgu, dia boleh imagine lah apa yang saya cakap ni. Kan ada kabin satu tu. Biasanya kalau kadang-kadang kerajaan tak hantar bangunan, bila kita mohon bangunan dia tak hantar, dia hantar kabin. Tapi bukan kabin hak jenis Myanmar duduk buat kerja tu kan. Kabin hak berjenis lah, ada kipas apa semua untuk budak-budak belajar. Cuma di pihak pentadbiran kita, bukan saya lah, pihak pentadbiran tu dia cadang nak convert kabin tu jadikan surau. Kabin tu nak tukar bagi jadi surau. Dan proses itu sedang dan sudah mula berjalan lah. Dia berjalan. Jadi 1-2 hari saya di kawasan kita di Kuala Lumpur ni, antaranya adalah nak mencari dana sikit untuk nak ubah kabin tu nak menjadi surau lah. Beberapa benda, PA system, LCD, dan bila siap nanti insyaAllah saya jemput tuan-tuan semua main. Nanti saya bagi iklan dekat tuan-tuan kalau nak main lah. Kita akan buat program tu, saya nak mengkomunitikan surau sekolah tu. Saya tak mau surau sekolah tu, budak dah jenam main semayang, sagi tasmik, yang tu, tak mau. Yang tu semua common, basic dah. Kita nak mengkomunitikan surau tu, saya nak buat daurah kitab Syama'il di surau tu. Start daripada pukul 8 sampai pukul 12. Tapi daurah ni versi dia, setiap bab, 56 bab tu, kita akan baca 2 hadis sahaja. Secara ijmal, secara ringkas. Apa kita buat? Okey, hadis bab celak. Saya baca 2 hadis. Okey, tuan-tuan tengok. Apa dia? Okey, celak ni macam mana? Nak pakai macam mana? Belah kanan ke? Belah kiri ke? Laki boleh pakai tak celak? Ke perempuan saja boleh pakai? Perempuan boleh pakai tak? Celak ni Nabi suka guna batu apa? Batu ismit ke? Tu ismit ni main pada mana nama dia? Okey, selesai satu bab. Kita masuk bab baru pula. Baju, Nabi suka pakai baju komis. Nabi suka pakai jubah. Jubah tu makna dia apa? Komis tu makna dia apa? Oh, Nabi suka pakai pakaian apa lagi? Okey, tak tepi. Nabi suka makan apa? Nabi tak suruh kita makan. Benda yang Nabi makan, Nabi tak suruh kita makan. Cuma Nabi habaq, sahabat tengok, oh Nabi makan ni. Sahabat tiru benda yang Nabi suka makan. Antaranya apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam suka makan labu. Antaranya minat Nabi luar biasa suka makan kaki, kawasan ni apa, kambing yang kaki tu. Nabi suka makan. Benda-benda macam tu bila secara ringkas cukup pukul 12 tengah hari tamat.
Sekali lagi, next pula saya nak daurahkan apa lagi pula? Kitab Al-Kabair. Kita di Pulau Pinang, tuan-tuan, kita ada satu program bersama Jabatan Pelajaran Negeri Pulau Pinang. Apa kita buat? Program itu adalah Kitab Al-Kabair. Alhamdulillah, kita ada squad satu, saya duduk dalam tu, kita terjemuh Kitab Al-Kabair. 70 dosa besar tu, bahagi. Dua orang satu tajuk, dua orang dua tiga tajuk, dua orang dua tiga tujuk, kita kumpul. Same day, semua terjemuh, semua hantar hasil terjemahan hari tu. Kini terjemah, sana designer buat kulit. Sini terjemah, hantar. Sana edit. Sana menyunting atau apa ke. Satu-satu proses dan hari tu, whole day siap terjemahan tu. Dan kita cetak, beribu-ribu cetak semua tu. Apa kita buat? Kita daurah di form 3, di sekolah. Tingkatan 3, budak-budak lepas PT3, duduk nganga. Tuan-tuan, merepek, serabut. Tuan-tuan tanyalah, ustaz-ustazah, hak mai, cikgu-cikgu sekolah hak ada hari ni, tuan-tuan boleh tanya, serabutnya kepala otak bila mereka dah habis PT3. Pening dia, Pak. Masa mereka belajar pun, dia tak belajar. Tambah dah habis masa belajar lah. Mereka nanti buat pening lah, gaduh macam-macam lah. Maka, pihak Jabatan Pelajaran, gabung lah dengan ustaz-ustaz apa semua ni, apa mereka buat, kita pi ke sekolah. Kita daurahkan kitab tu. Dosa-dosa hotspot yang biasa budak sekolah menengah buat apa dia? Derhaka mak bapak, tak semayang, berzina, minum arak, homoseksual, jadi pondan, jadi pengkit. Semua tu maksudnya homoseksual tu lah. Lepas tu, macam-macam, dosa-dosa 10 daripada 70, kita compress 10 yang biasa, dosa yang dekat. Bukan dekat, yang biasanya budak-budak akan selalu terjebak. Kita buat. Bila? Di surau tu juga. Dan satu lagi program yang saya rancang di surau tu adalah apa? Perbetul bacaan Fatihah. Ni semua bukan untuk sekolah saja tau. Cikgu sekolah, budak-budak dan komuniti luar ni. Kita main, panggil main, tayang slide nak tunjuk Fatihah ni tang mana silap selalu. Alham, ha ke, ha ke. Waladhalim, panjang mana. Lahan, lahan tu mistake. Atau mistake tu lahan khafi ke, jali ke, salah panjang pendek macam mana, baris silap macam mana. Dan kedua pula, berkaitan tahiyat akhir. Ramai orang yang baca tahiyat terabur. Kita jangan ingat Fatihah dia rukun semayang. Tahiyat akhir termasuk dalam 13 rukun semayang juga. Rukun qawli, ramai orang tak tahu. Bacaan terabur. Kita buat di surau tu. Jadi, kalau tuan-tuan dan perempuan ada nak buat sumbangan untuk surau sekolah tu, saya bagi dua jalan dekat tuan-tuan. Satu, boleh bagi kat saya. Satu. Yang kedua, tuan-tuan tengok, dia ni boleh harap ke dia ni? Ambil-ambil duit ni, harap janggut yang panjang, dia selinak dua duit semua, kau boleh harap ni. Contohnya, tuan-tuan minta kat, ambil nombor saya dekat AJK nanti, tuan-tuan WhatsApp dekat saya, saya bagi nombor akaun PIBG. Jadi tuan-tuan bank in dalam akaun PIBG sekolah, just bagi tahu kat saya jumlah amount tu berapa. Sebab saya habaq benda macam ni kat banyak tempat. Jadi bila masuk-masuk tu, kita tahu okay, jumlah macam ni, sekian hari dia beritahu ni. Bila dia tengok dengan penyertaan akaun bank nanti, oh okay, sama. Nanti benda hari tu akan keluarkan semua tu bagi kat saya lah. Okay, tu dua cadangan. Kat apa lah ustaz, kami nak pergi sekolah ustaz, bagi tu. Lagi digalakkan, tuan-tuan main je, tak apa. Okay. Itu saja saya nak bagi tahu tuan-tuan, insya-Allah ada rezeki. Terima kasih pada pihak pengurusan semua, bagus masya-Allah, masjid hebat, mikrofon 5 bintang dan semua hebatlah. Insya-Allah ada rezeki kita jumpa lagi. Terima kasih bagi ruang dan peluang untuk kongsi sedikit pengalaman pada pagi ini. Moga-moga ada kebaikan. Kita doa sikit insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala sahbihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بارك اللهم لنا في شهر رجب وشعبان وبلغنا رمضان وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.